desa lain pula. Kisah tentang penghibur dan dihibur. Penghibur. Kita tahu zaman sekarang banyak penghibur seperti saya dulu menggunakan dadah. Saya bukan penyanyi profesional, tidak. Tapi kadang-kadang bila saya nak menyanyi, saya jadi ikut-ikutan. Zaman itu zaman Santana, Deep Purple, Nirvana. Semua saya ikut dia orang. Bila saya ikut dia orang, saya kena dadah. Saya merasakan apabila saya kena dadah tu, saya merangsang suara saya macam dia orang. Tapi sebenarnya tidak. Ditipu oleh dadah. Kenapa saya cakap macam tu? Kerana satu, ketika dulu saya isap dadah. Saya isap dadah, saya menyanyi. Saya punya suara, saya punya fikir mengatakan suara saya sedap. Macam dia orang, kononnya. Tapi sebenarnya tidak, tuan-tuan. Saya ditipu oleh dadah. Saya tipu diri sendiri. Saya memakai imej bertopengkan dengan dadah yang saya gunakan dulu. Tapi sekarang syukur, alhamdulillah, dengan saya masuk Maha Pengasih, saya pun ada band saya sendiri, namanya Pengasih Music Group. Saya nyanyi dalam studio. Saya pernah nyanyi depan orang, depan khalayak ramai di Central Market tanpa dadah. Boleh pun, boleh. Saya tak terkejut, boleh. Aini dihibur. Zaman sekarang, orang nak dihibur pun, mereka ni menggunakan dadah juga. Nak sama tahap macam orang yang nyanyi, nak sama. Apa yang sama? Bayangkan, pergi disco, clubbing, menggunakan ecstasy, ketamin, syabu. Cuba bayangkan, dulu, masa saya pergi clubbing ke, night club ke, banyak botol bir depan meja. Sekarang mana ada botol bir, Coca-Cola, mineral water. Apa tu? Kita dah tengok dalam surat khabar, banyak yang bersepah-sepah bila pergi dia buat raid. Ha, bersepah-sepah pil bawah tu. Bersepah-sepah. Ha, ni zaman sekarang ni. Sebab apa? Bayangkan, ecstasy. Satu jam, dua jam. Boleh duduk dekat sound system. Boleh joget berpeluh-peluh. Syabu berpeluh-peluh. Sebab mereka menggunakan ATS, Amphetamine Type Stimulant. Merangsang mereka untuk berjoget. Merangsang mereka untuk mendengar muzik. Sama juga macam mana nak main muzik tu. Sebenarnya mereka merosakkan kepala otak mereka. Bayangkan kalau kita menggunakan dah syabu sekarang ni, ketamin ke, pil kuda, dia rosak otak 2-3-4 tahun. Katalah kita katakan 20 tahun dia berhenti isap. Brain damage dia, paranoid dia, ilusi dia makan masa 7 tahun, tuan-tuan. Bersih, normal. Tapi dia boleh dapat 100% otak dia berfikir. Tak dapat, tuan-tuan. Katalah 30% dah rosak, dia akan dapat 70% je. 30% otak mereka tu jadi macam mana, kan? Kalau kena 6 tahun, 7 tahun, 10 tahun isap syabu, jadi gila, paranoid, takut. Dah refer psychiatric. Bila dah refer psychiatric, bila dah makan ubat psychiatric, sampai bila-bila dia akan makan ubat tu berterusan. Apa jadi masa kita sekarang? Remaja kita sekarang, apa nak jadi? Nak jadi the valley of zombie? Ha, semua botak tak betul. Jadi tuan-tuan, kita fikir, mak bapak mana tak sayang anak? Kalau mak bapak sayang anak, yang anak yang isap tu kena ambil lah perhatian mak bapak tu sayang. Cuba bayangkan handphone ni,
kalau saya empas, saya boleh dapat handphone ni berjuta-juta-juta. Brand yang sama, besar yang sama, color yang sama, berkotak-kotak. Tapi kalau kita, anak kita mati dengan dadah, kita boleh dapat anak kita macam tu? Boleh, tuan-tuan? Boleh. Jumpa cicak main klonkan anak tu. Ha, dapatlah sebiji. Tapi tak sama. Dia macam apa? Macam apa? Macam robot juga. Jadi tuan-tuan fikir, dadah tak bawa ke mana, seronok sementara je, joget sementara, 3 hari 3 malam katalah dia joget, dia bekerja, dia berkomputer, dia belajar. Lepas tu kalau tak dapat dadah, tidur. Habis, mana masa depan? Penagih dadah, otak mahal tuan-tuan. Pasal apa saya kata mahal? Sebab penagih dadah tak pernah guna otak. Dia tak pernah guna otak. Kalau dia guna otak, dia tahu dadah itu jadi ketagih, dia nak hisap ke? Dia tahu pakai jarum, kongsi jarum, dapat HIV, hepatitis C, dia nak kongsi ke? Dia tahu kalau pakai syabu tu jadi paranoid gila, dia nak jadi gila ke? Tidak, dia tak guna otak tuan. Otak mai, penagih dadah, tak guna otak. Bayangkan tuan-tuan, kalau anak kita menggunakan dadah, dia akan melalui 5 tempat tuan-tuan. Pertama, kalau dia freshy baru guna dadah, operasi kena tangkap polis, urin positif. Kemana tuan-tuan? Pusat serenti. Pertama, keluar pusat serenti, degil kepala otak tu, tak nak-nak berhenti. Ha? Minta duit kat mak bapak, mak bapak tak bagi. Pergilah mencuri. Bila dah mencuri, kena tangkap. Hantar ke mana? Penjara tuan-tuan. Dalam penjara, otak tu tak betulkan lagi. Masih nak menggunakan dadah lagi. Ha? Keluar penjara, gunalah dadah melanium ni pula. Jadilah gila. Hantar ke mana tuan-tuan? Wad gila, Tanjung Rambutan ataupun Tampoi. Bila dah keluar Tampoi, dah gila, meningkatlah umur dah tua. Mak bapak dah tak ada. Siapa nak jaga? Adik-beradik nak jaga? Sorry lah, brother. Tak jaga. Hantar ke mana? Rumah orang tua-tua. Dah lah masuk rumah orang tua-tua, dakaplah dadah-dadah sepati di badan saya. Biarlah saya mati dengan dadah. Dah tua, bangka isap dadah lagi. Last kali mana tuan-tuan? Batu dua. Ha, itulah 5 tempat. Tuan-tuan pilihlah. Adakah tuan-tuan nak anak tuan-tuan lalu 5 tempat tu? Jangan. Di pengasih kita boleh bantu. Bukan kita nak kita ada magic stick, toy, boleh jadi baik tak? Kita nak betul balik cara mereka berfikir. Cara mereka mengendalikan perasaan. Betul balik tingkah laku. Beri tanggungjawab. Yang kecil-kecil yang kita bagi. Barulah kita ni, but this rumah pengasih, the school of life, macam mana nak hidup supaya orang normal, clean and sober. Biarlah kita ni meninggal, ha, di batu nisan kalau boleh tulis, macam saya contoh, Suhaimi bin Ahmad, mati clean and sober. Baru saya cakap saya dah berhenti isap dadah. Tapi selagi saya hidup, kepulihan saya akan berjalan ke mana saya pergi. Umpama seperti saya jalan dengan bayang-bayang saya. Kalau bayang saya pergi coket, bayang saya ikut coket. Kalau pergi rumah sakit, rumah sakit. Kalau saya pergi lihat, bayang masuk lihat. Baru mati clean and sober. Jadi tuan-tuan, setakat itu sajalah. Renung-renunglah. Otak kita ni bagi makan susu, berfungsi yang positif. Kalau guna dadah, berfungsi yang negatif. Adakah kita nak tahu nak anak kita tu jadi gila, separuh gila, ataupun mati dengan dadah? Jangan tuan-tuan.